Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Berita Wilayah edisi Rabu 14 Disember 2022 membawakan laporan terkini seluruh negara. Saya Sahih Samsudin, paparan utama petang ini. Tiada kenaikan tarif elektrik pengguna domestik. banjir di Terengganu pulih. 18 PPS masih beroperasi di empat negeri. langsung dari Sabah, Sarawak dan Selangor mengisi paparan hari ini. Terus setia bersama Berita Wilayah. Kerajaan tidak berhasrat untuk menaikkan tarif elektrik kepada pengguna domestik bagi mengelakkan rakyat terbeban. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan keputusan itu turut melibatkan industri kecil dan sederhana IKS, syarikat pertanian serta pengeluar makanan walaupun memberi implikasi keuangan kepada negara hampir 30 bilion ringgit setahun. Dan insya-Allah kita dapat uh, Sekiranya dilaksana kenaikan itu hanya dikenakan kepada syarikat-syarikat multinasional yang terlibat dengan kegiatan ekspor ia akan dilakukan secara berperingkat dengan kadar berpatutan dan tidak menjejaskan operasi syarikat-syarikat terlibat. Kerana tarif terlalu rendah buat mereka dan subsidi itu tidak harus diberikan kepada syarikat-syarikat gergasi yang untungnya tinggi. Tetapi untuk rakyat, untuk IKS atau SMEs tidak terlibat, untuk syarikat-syarikat pertanian dan pengeluar makanan tidak juga dikenalkan. Jadi dari segi rakyatnya tidak ada langsung cadangan kerajaan untuk menaikkan kadar tarif elektrik bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat kabinet di Putrajaya, Datuk Sri Anwar bagaimanapun berkata kenaikan terhadap syarikat multinasional hanya akan berlaku secara berperingkat dan berpatutan untuk memastikannya tidak menjejaskan operasi dan unjuran syarikat. Maklumat terperinci mengenai keputusan itu bakal diumumkan Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad. Menyentuh mengenai persediaan pengurusan banjir, Datuk Sri Anwar berkata, timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Dr Ahmad Zaid Hamidi akan ke Kelantan esok bagi mengenal pasti langkah awal yang boleh diambil dalam persiapan menghadapi banjir. Untuk cuba uh, mengenal pasti uh, masalah dan juga akan mengambil langkah awal persiapan awal. Jadi pendekatan kita agak berbeza, tidak tunggu sehingga banjir untuk mengambil tindakan kita buat persiapan sebelum banjir. Semalam Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid berkata kerajaan akan menggerakkan langkah proaktif dalam pengurusan bencana banjir termasuk mengaktifkan lebih awal pusat pemindahan sementara PPS. Dengan kerjasama Jabatan Meteorologi Malaysia, MED Malaysia, beberapa kawasan yang jumlah taburan hujan tinggi dan dijangka menyebabkan banjir akan diberi tumpuan. Angka penduduk terjejas banjir di Johor dilaporkan meningkat. 148 penduduk terjejas banjir daripada 44 keluarga kini berlindung di empat pusat pemindahan sementara PPS setakat 4 petang. Dua PPS dibuka di Kota Tinggi iaitu Dewan Kampung Baru Sungai Mas dan Dewan Muafakat Bandar Penawar yang menempatkan 87 orang. Manakala situasi banjir di Segamat sedikit meningkat dengan 2 PPS masih beroperasi menempatkan 61 penduduk terjejas. Bagi penduduk, persiapan awal banjir telah dibuat bagaimanapun ada penduduk terjejas terperangkap sebelum dipindahkan bomba. Hujan dari malam semalamnya tu dah hujan. Lepas tu siang tu daripada pagi, cecah ke malamlah hujan. Hujan tapi hujan lebat, dia sekejap betul hujan. Bila dah macam tu bertemu dengan air pasang, saya duduk kan dekat dengan sungai kan. Jadi akan apa positifannya dia memang akan ada lah. Dalam masa sama, pemantauan dipergiat di lokasi berisiko sekitar Muskim Tanjung Surat berikutan jangkaan air pasang besar petang ini. Kalau mengikut pada jadual pasang surut air, Uh, kita boleh menjangkakan uh, kawasan uh, keadaan mungkin boleh menjadi teruklah sekiranya hujan uh, terus lebat seperti sekarang. Lah. Uh, jadi uh, kami akan teruskan uh, rondaan dan memastikan setiap uh, apa ni penduduk berada dalam keadaan yang selamat antara lokasi berisiko di Kampung Lepau, perkampungan Bayu Damai dan kampung-kampung berhampiran pantai Sementara itu, jumlah penduduk terjejas banjir di Perak terus mencatatkan penurunan apabila seramai 108 penduduk daripada 27 keluarga berlindung di 3 PPS setakat 4 petang berbanding 127 penduduk daripada 33 keluarga pada pukul 12:30 hari tadi. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan memaklumkan 3 PPS masih dibuka melibatkan 3 daerah iaitu Hilir Perak, Manjung dan Perak Tengah. PPS Sekolah Menengah Abdul Rahman Talib di daerah Hilir Perak menempatkan 74 penduduk terjejas. Manakala PPS Sekolah Agama Rakyat Padang Serai di daerah Manjung masih kekal menempatkan 28 penduduk. Di daerah Perak Tengah, satu PPS masih dibuka iaitu di Dewan Orang Ramai Kampung Tersusun Teluk Memali menempatkan enam penduduk melibatkan dua keluarga. Situasi banjir di Pahang juga menunjukkan penurunan dengan angka penduduk terjejas setakat 4 petang, 160 orang daripada 42 keluarga. Jumlah itu menurun susulan penutupan Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Seribuntar pada pukul 12 tengah hari tadi. Walaupun hujan lebat telah mengakibatkan beberapa kawasan rendah dinaiki air sehingga melibatkan perpindahan penduduk ke PPS. Hazwan Azman di Pekan, Pahang mempunyai laporan semasa. Silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Pekan antara daerah yang terbaru mula dilanda banjir dengan perpindahan penduduk ke pusat pemindahan sementara PPS sejak Isnin lalu. Ini berikutan keadaan hujan lebat yang menyebabkan kediaman penduduk ...di kawasan yang rendah di Naiki Air. Dan bagi mengetahui gambaran situasi semasa aa, keadaan banjir di Pekan ketika ini... ...bersama saya adalah pegawai daerah Pekan yang juga pengelusi jawatan kuasa... ...pengurusan bencana daerah Pekan iaitu Datuk Zaliza Zulkifli. Boleh ceritakan dari segi penyeluruhan bantuan dan proses perpindahan penduduk? Baik, seperti mana yang saya maklumkan tadi. Aa, dari segi di daerah Pekan ini, kita telah mulakan operasi memindahkan mangsa-mangsa uh, uh, daripada kawasan yang terjejas dengan banjir ini uh, pada 12 hari bulan yang lepas uh, dan dari segi kesiapsiagaannya saya melihatkan uh, operasi menyelamat dan memindahkan mangsa banjir ini berjalan dengan baik dan mendapat kerjasama yang baik daripada mangsa-mangsa ataupun penduduk yang terjejas dengan banjir ini uh, dan selain daripada itu dari segi kesiapsiagaan untuk pusat-pusat pemindahan Uh, kita telah uh, uh, berada dalam keadaan yang teratur dan dari segi perkara-perkara yang boleh dikatakan menimbulkan masalah, saya melihat tak ada apa-apa tak ada lagi setakat inilah. Alhamdulillah masa-masa yang dipindahkan dalam keadaan yang baik dari segi, segi sudut kesihatan mereka dan pihak uh, kesihatan daerah uh, juga kita telah gerakkan untuk uh, memastikan keadaan masa-masa yang dipindah ini dalam keadaan yang baik dan sihat. Okey, Datuk. mungkin ada sebarang nasihat dengan kepada penduduk memandangkan keadaan cuaca yang tidak menentu pada ketika ini. Baiklah, uh, kepada seluruh penduduk uh, daerah Pekan uh, hendaklah sentiasa peka dengan laporan yang disahkan oleh pihak yang berautoriti yang mana kita menyalurkan maklumat, maklumat berkaitan tentang cuaca, berkaitan tentang aliran air sungai dan sebagainya dan info ini sama ada diperolehi melalui Jabatan Meteorologi ataupun dan juga Jabatan Pengairan dan Saliran maka dari segi sudut lainnya sekiranya berlaku banjir dah sudah tentu pihak uh, pihak kami khususnya di uh, di bawah kendalian uh, pasukan operasi di bawah kendalian Tuan OCPD pekan sendiri akan memberikan arahan untuk berpindah. Maka apabila menerima arahan berpindah ini, uh, saya berharap agar uh, kerjasama daripada penduduk yang terjejas dengan banjir ini uh, dapat dilaksanakan dengan baik. Serta pada penduduk, penduduk yang akan berpindah ni, seperti mana yang kita telah pesan sebelum ini, mereka boleh membawa dokumen-dokumen dan barang-barang penting saja. Dan yang lain itu, insya Allah pihak keselamatan akan memastikan keselamatan di segi rumah yang ditinggalkan dan sebagainya. Selain daripada itu, saya kira dari segi sudut untuk persediaan kita bagi di pusat-pusat pemindahan sementara. Uh, kita juga telah uh, gerakkan jatang kuasa dan terkuasa bertugas di mana di setiap pusat-pusat pemindahan sementara ada pengusinya sama ada terdiri daripada pihak uh, pengusi JPKK ataupun tempat maupun pengetua ataupun guru besar-guru besar sekolah tersebut. Jadi mereka ini telah siap sedia, siap sedia dan siap siaga sekiranya kita menerima uh, apa namanya untuk uh, arahan pemindahan ini maka pusat ini akan dibuka dan insyaallah dari segi sudut perkara ini saya saya dapat uh, merasakan bahawa kita ni akan uh, bersedia untuk menerima masa-masa banjir untuk membantu mereka Okay, baik, terima kasih Dato' di atas perkongsian itu tadi. Baik, saya kira itu saja perkembangan semasa uh, keadaan banjir di daerah Pekan ketika ini. Kembali bersama rakan penyampai di studio. Terima kasih Hazwan. Tujuh PPS masih beroperasi di Kelantan melibatkan daerah Pasir Mas menempatkan lebih 2000 penduduk terjejas banjir daripada hampir 640 keluarga. Pelbagai pihak tampil memberikan bantuan antaranya Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Kelantan. Wartawan Amirul Hafiz Rosli mempunyai laporannya. Silakan. Baik, terima kasih Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seketika ini saya masih berada di sekolah apa, pusat pemindahan sementara PPS di SK Seri Kiambang di Pasir Mas ini. Dan um, pelbagai pihak uh, tampil memberi bantuan bagi meringankan beban uh, penduduk terjejas panjir di Kelantan ini. Antaranya pihak Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia uh, Yadim Kelantan. Dan untuk perincian berkenaan dengan bantuan ini, kita bersama dengan penolong pengarah Yadim Kelantan iaitu Yusnita Muhammad Yusof. Apa khabar Puan? Sehat, Alhamdulillah. Okey Puan, boleh cerita sikit berkenaan dengan bantuan untuk hari ini? Okey, uh, untuk makluman eh, kita, ini adalah merupakan lawatan kali kedua kita ke uh, PPS di mana yang sebelum pada ini kita telah memberikan uh, agihan bantuan kepada uh, masa banjir di SK Gua Priok dan ini adalah merupakan lawatan kali kedua di SK Sri Kiambang untuk seramai 75 orang uh, masa lah. untuk, untuk uh, kesekian, kesekian kalinya lah, kita selalunya apabila berdepan dengan musibah banjir ini, uh, selalunya kita akan mengadakan bantuan-bantuan dalam bentuk memberi dan a bantuan makanan dan sebagainya untuk meringankan beban untuk ah masa banjir kebiasaannya kita akan menghantar mengikut laporan yang telah diberikan oleh pihak JKM lah untuk berapa ramai mangsa banjir dan kita akan bekalkan barangan-barangan berupa makanan yang selalunya boleh dimakan pada masa itu dan juga boleh dimasak maksudnya barangan segera dan juga berupa beras dan sebagainya okey mungkin ada perancangan daripada pihak puan sendiri ke arah pasca banjir Sekejap. okey kebiasaannya pada tahun-tahun sebelum pada ini, semasa Ananya berlakunya banjir biasanya kita akan uh, mengadakan program seperti Yadim Lestari yang kita namakan sebagai Yadim Lestari yang melibatkan uh, cuci-cuci got royong dan sebagainya membantu masa banjir di kediaman masing-masing lah uh, di mana kami akan melibatkan sukarelawan Yadim di peringkat daerah yang terlibat sebagai contohnya di sini di uh, bagi SY Rata Panjang ini kita libatkan untuk membantu uh, masa banjir untuk uh, membersihkan kediaman mereka lah dan juga uh, di surau-surau dan masjid-masjid yang terlibatlah dengan banjir. Okey, uh, terima kasih tuan. Ramadan sudi untuk bersama kami untuk tajuk ini. Uh, kira itu saja perkongsian saya uh, dari Pasir Mas, Kelantan. Uh, saya terus uh, saya akan terus membawakan um, uh, perkembangan semasa dari semasa ke semasa uh, berkenaan dengan banjir di Kelantan. Uh, jadi terus bersama Berita RTM. Kembali ke Angkasa Kuliah. Assalamualaikum. Terima kasih Amirul. Di Terengganu, banjir yang melanda sejak Jumaat lepas pulih sepenuhnya selepas semua PPS ditutup tengah hari tadi. Kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JBPN Terengganu memaklumkan Sekolah Kebangsaan SK Atas Tol di Kuala Terengganu menjadi PPS terakhir ditutup pada 12 tengah hari tadi. Semua penduduk terjejas telah dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. PPS SK atas tol dibuka pada pukul 10 pagi Jumaat lepas dan ditutup pada 12 tengah hari tadi. Walaupun bilik gerakan bencana negeri masih dalam mod siap sedia memandangkan monsun timur laut masih belum berakhir. Di Pahang, penduduk sekitar Sungai Belat dan Sungai Kuantan dinasihat agar sentiasa berwaspada dan tidak mengambil tindakan sendiri jika terlihat buaya pada musim tengkujuh. Pengarah Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Pahang, Rozaidan Mat Yasin dalam kenyataan menyebut, kejadian air pasang dan banjir yang mengakibatkan air sungai melimpah membolehkan reptilia itu keluar dari habitat asal. Kejadian limpahan sungai air hitam iaitu anak sungai belat dipercayai punca seekor buaya dikesan berada di atas jalan di kampung air hitam berhampiran Sri Damai Isnin lepas dan video mengenainya tular di media sosial sejak semalam. Pemantauan yang dibuat juga tidak menemui buaya berkenaan. Justru penduduk sekitar disaran sentiasa berhati-hati. Selain Sri Damai dan Air Hitam, penduduk kawasan Indrapura, Sungai Isap, Kampung Belukar, Kampung Kurnia dan lokasi berhampiran tali air Kampung Razali serta Kampung Jawa juga perlu berwaspada. Penduduk yang mengesan reptilia itu dinasihat tidak menghampirinya dan menghubungi segera perhilitan seperti talian tertera. untuk laporan cuaca seluruh negara langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini kita lihat terlebih dahulu amaran yang, yang telah dikeluarkan oleh Met Malaysia. Pada ketika ini, Met Malaysia telah pun mengeluarkan tiga jenis amaran. Baik, amaran yang pertama adalah amaran hujan berterusan yang dikeluarkan bagi negeri-negeri di pantai timur. Buat masa kini, amaran telah dikeluarkan melibatkan dua negeri. Melibatkan di negeri Pahang dan juga di negeri Johor. Bagi amaran peringkat buruk dikeluarkan bagi daerah Pekan dan juga Rompin, di negeri Pahang serta di di daerah Mersing di negeri Johor. Baik, bagi amaran peringkat waspada pula diletakkan bagi daerah Kuantan dan juga Bera di negeri Pahang serta di daerah Segamat, Keluang dan juga Kota Tinggi melibatkan negeri Johor dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari ini saja 14 Disember 2022. Baik, pada 17 uh, Disember nanti rantau negara kita akan menerima luruan monsun yang mana rantau negara kita akan menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan dengan angin dengan kelajuan yang agak tinggi dan juga kelembapan yang tinggi dan ianya berpotensi untuk membawa keadaan cuaca yang agak lembap. Jadi pada 17 hingga ke 20 Disember nanti Malaysia telah pun mengeluarkan amaran hujan uh, berterusan peringkat uh, waspada melibatkan di negeri uh, Kelantan, Terengganu Pahang dan juga Johor dan harus diingatkan hujan lebat yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Baik kita akan lihat paparan gemerada bagi melihat keadaan cuaca semasa apa yang berlaku pada ketika ini. Baik bagi semenanjung Malaysia pada ketika ini jelas menunjukkan hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku di kebanyakan aa, negeri di pantai timur semenanjung Malaysia yang melibatkan aa, di negeri aa, Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di timur di negeri Johor yang mana hujan ini masih lagi berlaku sejak awal pagi tadi dan kita jangkakan ianya akan berlanjutan sehingga ke malam. Buat negeri-negeri lain pada ketika ini di negeri utara dan juga pantai barat, Alhamdulillah dalam keadaan baik tiada hujan yang berlaku pada ketika ini. Keadaan yang berbeza berlaku di negeri Sabah dan Sarawak. Pada ketika ini di negeri Sabah tiada hujan yang berlaku pada ketika ini. Aa, kecuali di bahagian pantai barat, hujan di satu tempat kini sedang berlaku. InsyaAllah akan beransur-ansur dia tidak lama lagi. Begitu juga di bahagian tengah di negeri Sarawak buat masa kini hujan berseteru petir di satu dua tempat kini hanya berlaku di bahagian tengah di negeri Sarawak yang melibatkan bahagian uh, Betung, Sibu, Sarike, Sri Aman Bintulu dan juga di bahagian muka yang kita jangkakan ianya akan berlanjut dalam tempoh 2 hingga ke 3 jam sahaja. Baik, amaran yang kedua adalah amaran angin kencang Setelah bergelora. kategori pertama, kedua dan juga ketiga melibatkan kawasan perairan di Laut Cina Selatan Dan melibatkan kawasan perairan Samui, Tioman, Kondor, Bungguran, Rif Sot, Rif North, Layan dan juga Palawan yang mana dalam tempoh ini angin bertiup dengan agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km jam dan ketinggian ombak juga boleh boleh melebihi 4.5 meter. Dan kali ini, ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan reslot, aktiviti perkapalan, menangkap ikan dan juga pada pekerja-pekerja yang berada di pelantar minyak. Baik, amaran yang ketiga adalah amaran kenaikan paras laut di kawasan perairan di negeri uh, Pahang. Kelantan dan juga di negeri Terengganu yang kita jangka akan berlanjutan sehingga ke hari Khamis 15 Disember 2022 dan ianya berisiko kepada limpahan air laut di pesisir pantai. Jadi kepada orang ramai diharapkan sentiasa peka dan juga cakna dengan sebarang amaran dan juga ramalan yang dikeluarkan oleh Map Malaysia. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa serta anda boleh layari Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube kami. Belas besa kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan kerugian puluhan ribu ringgit akibat banjir sepasang suami isteri membina bangsal rakit terapung sebagai persediaan menyelamatkan harta benda mereka Roslan Hassan 51 tahun dan isteri Erawati Jaafar 38 tahun mengakui idea membina bangsal rakit itu tercetus selepas melihat terdapat sebuah bangsal rakit di kampung berdekatan yang terjejas banjir bangsal berkenaan digunakan bagi menyimpan barangan rumah dan dokumen penting Uh, kalau ikut situasi banjir, situasi banjir kalau uh, 2013, 2013 kita rumah ni memang tak nampak apa lah. Ha, uh, kalau macam 2014 kita ada nampak lagi bumbung tu. bulan uh, 3 warning nampak mana sikit atak. atak. sikit lagi lah. Okay. Uh, nampak, so, nampak lah. Barang-barang semua, semua hancur. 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 Apakah buku-buku budak sekolah pun habis. Uh, banjir, saya rasa kalau banjir keluarga memang kita tak duduk dalam ni. Barang-barang, cuma kita taruh barang-barang je lah. Bangsa rakit diperbuat daripada tong drum dan kayu itu menelan kos kira-kira RM5,000. Termasuk membayar kos upah dan ianya mampu memuatkan 10 penghuni. Ianya turut dilengkapi kemudahan antaranya ruang dapur, tempat tidur dan elektrik. Roslan Hassan berkata jika air naik secara mendadak, beliau akan berpindah ke bangsa rakit yang diletakkan bersebelahan kediaman mereka. Menteri Besar Pahang, Datuk Sri Wan Rosdi Wan Ismail mengingatkan barisan EXCO untuk mengetepikan sentimen serta ideologi politik untuk bekerjasama sebagai satu pasukan bagi kemakmuran rakyat serta negeri. Beliau juga mengharapkan semua EXCO dapat melaksanakan tugas dengan baik bagi menjadikan Pahang negeri maju. Bagi memastikan segala agenda pembangunan negeri dan kebajikan rakyat dapat terus dilaksanakan dengan cemerlang. Laksanakanlah setiap tugas yang diberikan ini dengan penuh rasa tanggungjawab dan amanah agar hasrat untuk menjadikan Pahang sebagai sebuah negeri maju akan tercapai. Rakyat juga disaran memberi kepercayaan dan sokongan kepada kerajaan negeri yang dibentuk. Bercakap pada sidang media khas pengumuman portfolio Exco Pahang di Wisma Sri Pahang, beliau menyatakan pelantikan Exco dan portfolio mengambil kira latar belakang, kemampuan dan kepakaran setiap adun terlibat yang telah mengangkat sumpah jawatan Exco 2 Disember lepas. Persidangan Dewan Undangan Negeri Don Pahang pertama selepas PRU ke-15 akan berlangsung pada 29 Disember ini. Fokus negeri di bawah bayu. Sabah memperuntukkan 54.05 juta ringgit untuk sekolah dan badan keagamaan bukan Islam. Laporannya terus sahaja langsung bersama Alicia Dowles di Kota Kinabalu. Silakan, Anne. Baik, Sahih. Kerajaan Negeri menyediakan peruntukan sebanyak 54.05 juta ringgit dalam belanjawan 2023 untuk sekolah dan badan keagamaan bukan Islam di Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata jumlah itu meningkat 7.05 juta ringgit berbanding tahun ini. Jelas Dato Haji Ji peruntukan itu membuktikan bahawa kerajaan negeri serius dan ikhlas dalam membantu semua lapisan masyarakat tanpa mengira bangsa dan agama. Beliau berkata dalam majlis perasmian sambutan KK Christmas 2022 di Padang Merdeka Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Timbalan Ketua Menteri, merangkap Menteri Pertanian dan Perikanan Dato Sri Parlima Dr Jeffrey Kitingan. Dato' Haji Ji turut menyeru seluruh rakyat negeri ini untuk terus bersama-sama dengan kerajaan dalam memastikan kemakmuran sosial dapat terus dipelihara demi kesejahteraan dan manfaat bersama. Menurutnya, apa jua tindakan yang boleh menjejaskan perpaduan rakyat dan kestabilan kerajaan hendaklah dihindari agar agenda pembangunan yang telah dirancang untuk meningkatkan lagi ekonomi negeri dapat direalisasikan. Sementara itu ketika ditemui Datuk Dr Jeffrey berbangga kesatuan masyarakat pelbagai kaum di negeri ini diterjemah menerusi sambutan pelbagai perayaan. Hari ini adalah satu contoh yang apapun perayaan yang kita raikan di Sabah sama ada dia Christmas, Hari Raya, Tahun Baru Cina, Khamatan, kita celebrate together. Dan kita merayakan dengan penuh uh, apa ni harmoni dan keterbukaan ini uh, adalah baik untuk kita dan uh, saya harap kebaikan ini kesatuan ini dicontohi di seluruh Malaysia. Kita ini dalam pelbagai pelbagai uh, agama, suku dan juga uh, kebudayaan merayakan bersama kita boleh lihat apa yang yang garai-garai yang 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 ada di sekitar uh, KKCC ini pelbagai. Ini yang sangat uh, sangat baik untuk kita lah. Menunjukkan orang Sabah berkongsi bersama Kerajaan negeri sentiasa menyokong inisiatif perbadanan hal ehwal bekas angkatan tentera perhebat dalam membantu pesara dan bakal pesara tentera untuk memperolehi kerjaya kedua setelah tamat perkhidmatan menerusi program latihan berkaitan. Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian Muhammad Tamin Zainal menyarankan pesara tentera turut mengambil peluang menyertai program keusahawanan yang disediakan kementerian. Katanya untuk tahun ini, rm juta ringgit telah diperuntukkan bagi membantu usahawan dalam bidang pembungkusan dan kemudahan fasiliti. Ini ada peluang kedua. Ini satu peranan agensi kerjaan. Kita saling bantu membantu. Banyak agensi yang boleh kita libatkan. Banyakkan yang pesara-pesara anggota ITM ini masih di golongan-golongan yang lebih Dan inilah peranan kita menguar-uarkan agar para usahawan ini tidak tercicir. Mereka tahu di mana harus aliran yang perlu mereka mendapat bantuan. Beliau ditemui pemerintah RTM selepas melancarkan majlis penyampaian sijil perhebat program Reskilling Upskilling Veteran ATM Siri 2 2022 di Kota Kinabalu. Beliau mewakili menterinya Datuk Dr. Joachim Gunsalam yang juga timbalan ketua menteri. Program latihan peralihan yang dilaksana perhebat ini merupakan program latihan berstruktur yang merangkumi tiga fasa iaitu pralatihan peralihan, latihan peralihan dan pasca latihan peralihan. Banyak ilmu yang kami dapat di mana khusus ini kepada sifat tentang keusahawanan kepada berilmu tentang keusahawanan dan saya menyarankan kepada semua anggota-anggota tentera anggota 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 yang akan berfansion mengambil kursus peralihan di perhebat negeri masing-masing. Platform untuk kita menimba ilmu, untuk menimba, mencuburi bidang di luar sebagai kerja kedua kita. Jadi saya, saya syorkan kepada kawan-kawan yang bakal bersara tu pilihlah perhebat untuk menimba ilmu sebagai persediaan masa depan so we basically be a zero about this entrepreneur and everything so once we go to brain for 6 months maybe it is basic we can know the basic things for you to become a you know the entrepreneur a small time entrepreneur you see and very very beneficial for us Seramai 135 penerima sijil dalam siri kali ini Penganjuran program hari keluarga mampu mengeratkan hubungan silaturahim dalam kalangan anggota tentera ia juga sebagai penghargaan kepada keluarga yang ditinggalkan semasa keluar bertugas menjaga sempadan negara Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, kesejahteraan keluarga warga tentera penting bagi meningkatkan moral dan semangat mereka ketika melaksanakan tugas. Katanya, amanah dan tanggungjawab yang dipikul bukan mudah, namun komitmen itu digalas dengan baik demi menjamin keselamatan dan kedaulatan negara ini ini merupakan satu program yang akan uh, memberi kegembiraan uh, kepada semua anggota dan keluarga mereka uh, setelah mereka memberikan perkhidmatan uh, sepanjang tahun uh, dengan uh, memastikan uh, kawasan kita selamat daripada ancaman-ancaman uh, musuh Datuk Nizam yang juga ADUN Apas berkata demikian kepada RTM dalam program Hari Keluarga di Kem Sansui Tawau lebih 300 pegawai dan anggota tentera Batalion ke-8 Regiment Sempadan menjayakan program ini yang turut diserikan dengan pelbagai aktiviti antaranya persembahan di Kirbarat, nyanyian dan gerai jualan. Baik, sekian perkembangan dari Sabah petang ini. Teruskan bersama RTM untuk berita sahih dan tepat. Kembali bersama sahih. Silakan. Terima kasih, Anne. Guru sedidik di Sarawak memiliki sekurang-kurangnya diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak menjelang tahun 2025. Itu antara tumpuan bumi kenyalang. Perinciannya bersama Vanessa Mering. Silakan V. Ya, yes, sahih. Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti menyasarkan 100% guru sedidik memiliki sekurang-kurangnya diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak menjelang tahun 2025. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah memberitahu ia akan dicapai melalui kolaborasi bersama institusi pengajian tinggi awam dan swasta tempatan. Datuk Sri Fatimah menjelaskan untuk mencapai matlamat tersebut, sedidik telah menjalinkan kerjasama bersama pihak Universiti Terbuka Malaysia, Pusat Perkembangan Kemahiran Sarawak PPKS, Institut Pendidikan Guru IPG dan Kolej SITMA Sarawak. Katanya langkah ini penting kerana kualiti para pendidik amat signifikan dalam memastikan mutu penyampaian perkhidmatan program sedidik sentiasa terbaik dan memuaskan. Katanya setakat 30 November lepas jumlah pendidik adalah seramai 157 orang. Daripada jumlah itu, seramai 11 orang pendidik mempunyai sarjana muda pendidikan awal kanak-kanak. Manakala 96 orang mempunyai diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak. Sementara, 40 pendidik akan tamat pengajian pada hujung tahun ini dan selebihnya, 10 orang pendidik termasuk 5 pendidik penan di kawasan Apoh Tutong sedang mengikuti pengajian dan dijangka tamat pada tahun 2025. Datuk Sri Fatimah berkata demikian pada sidang media mengenai way forward pembangunan awal kanak-kanak Sarawak di Kuching. Majlis Islam Sarawak MIS akan mengisi kekosongan jawatan imam-imam di seluruh negeri Sarawak tahun hadapan. Yang dipetua MIS, Dato Misnu Taha memberitahu setakat ini sebanyak 720 orang imam yang bertauliah daripada 816 telah diisi dan proses pengambilan imam akan diteruskan dari semasa ke semasa terutama menjelang bulan Ramadan kelak yang memerlukan imam di surau dan masjid. Datuk Misnu berkata profesyen imam mempunyai kedudukan tinggi, dihormati dan dipandang mulia dalam masyarakat yang bukan sahaja berperanan untuk mengetuai solat, malah menjadi pakar rujuk berkaitan ilmu keagamaan dan sosial. Beliau juga berharap agar imam-imam yang telah dilantik menghayati tanggungjawab seorang imam sebagai seorang yang dekat dengan masyarakat yang selain menjadi pakar rujuk dalam agama. Datuk Misnu memberitahu demikian kepada pemberita selepas majlis Penyampaian Sijil Profesionalisme Imam Negeri Sarawak 2022 di Kuching. MIS katanya akan terus berusaha melaksanakan pelbagai program bagi meningkatkan profesionalisme imam untuk mendedahkan mereka dengan tugas dan tanggungjawab. Seramai 33 imam seluruh negeri menerima sijil mereka pada majlis tersebut. Generasi muda masa kini perlu melibatkan diri dalam arena politik sebagai persediaan awal untuk menjadi pemimpin masa hadapan dalam memajukan negara ke tahap yang lebih tinggi. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tanjung Batu, Johnny Pang berkata, golongan muda itu seharusnya didedahkan dengan politik agar mengetahui perkembangan dan pembangunan semasa negara khususnya di negeri Sarawak. Sarawak. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian Persatuan New Best Pemuda Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Cawangan Bintulu di Bintulu. Johnny Pang dalam pada itu menyuruh golongan belia khususnya di Bintulu untuk menyertai Persatuan New Best itu sebagai platform untuk melahirkan pemimpin muda. Pada majlis tersebut, seramai 50 orang ahli yang terdiri daripada mereka yang umur 18 tahun hingga 30 tahun menyertai persatuan itu. Jalan Kiong Tung berdekatan dengan SMK St. Elizabeth Sibu akan dinaik taraf bagi memberi keselesaan kepada pengguna jalan raya tersebut yang menjadikannya jalan pintas untuk ke kawasan Hens Residence dari Jalan Oya. Menurut Ali Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Asik, Joseph Chiang Jin E, jalan raya tersebut merupakan keutamaan dalam senarai projek yang menggunakan dana projek transformasi luar bandar. Joseph Chiang menjelaskan jalan tersebut merupakan jalan persendirian yang pernah diturap sekitar 20 tahun lepas namun ia tidak dapat diselenggara oleh pihak majlis perbandaran ekoran ia milik persendirian. Katanya jalan sepanjang 674 meter itu akan ditinggikan sebelum diturap selain pemasangan dua buah kavet berdiameter 1.2 meter di laluan itu yang akan melan kos setengah juta ringgit. Hopefully, you know, with the permission from... From the contractor, uh, that it can be uh, hopefully be able with a good structure mm -hmm. will be able to complete in one month. uh before chinese new year and hopefully uh, will be before school starts you know so they can have a proper work uh for the sibu people to use it beliau ditemui media selepas menyaksikan penyerahan dokumen projek tersebut daripada agensi pelaksana majlis perbandaran sibu kepada kontraktor di sibu tegasnya walaupun jalan itu berstatus jalan persendirian tetapi ia digunakan orang ramai sebagai jalan pintas selain untuk mengelak kesesakan jalan raya pada waktu puncak. Baik sekian berita dari Sarawak. Salam sejahtera dan salam perpaduan. Kembali bersama sahi di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Vi. Percayaan kepada Tuhan Kesetiaan kepada Raja dan Negara Keluhuran Perlembagaan Kedaulatan Undang-Undang Kesopanan dan Kesusilaan bagi memastikan bekalan telur mencukupi di pasaran, usaha mengimport bekalan berkenaan sedang diteliti. Komitmen kerajaan itu untuk memastikan bekalan berkenaan sentiasa mencukupi sebelum tiba musim perayaan. Ketua Seksyen Kawalan Bekalan, bahagian penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, Syarudin Hamzah menjelaskan, lebih 140,000 pemeriksaan berterusan dilakukan terhadap bekalan telur di pasaran bermula 5 Februari lepas. Kita menasihati pengguna lah, supaya jangan panik, ya, jangan panik dan membeli dengan kadar yang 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 berpatutan lah. Jangan beli dengan satu kadar yang jumlah yang banyak eh. uh, uh, supaya pihak pembeli lain pun dapat beli uh, dan di mana peniaga pun ada kita dipahamkan ada peniaga-peniaga yang telah mengambil kawalan kendiri di mana menghadkan uh, pembelian supaya pembeli-pembeli lain dapat membeli jadi jangan panik, yang pentingnya jangan panik kerana kerajaan sedang berusaha untuk memastikan bekalan uh, telur ini cukup di pasaran sebarang aduan boleh disalurkan ke laman sesawang e-aduan atau mana-mana cawangan KPDN. Beliau berkata demikian semasa ditemu ramah selepas rancangan Selamat Pagi Malaysia. Ramai yang nak mengetahui berkenaan. untuk laporan lintas langsung dari Selangor, terus saja bersama Samsia Samsi. Baik, Syahi, walaupun kadar kita semula bukan perkara baru, Selangor terus mengambil inisiatif untuk membudayakan amalan kitar semula. Esko Alam Sekitar, Hilo Sian, yakin 250 pusat kitar semula di negeri ini berupaya mengurangkan 5% daripada jumlah keseluruhan sampah. Komuniti juga diharap dapat memainkan peranan dengan menghantar barangan ke pusat kitar semula berhampiran kediaman masing-masing. Kerajaan ni boleh bekalkan satu tempat yang sesuai, infra dia boleh buat dengan baik. Tapi untuk menghantar barangan ni dan juga pengasingan tu perlu melibatkan penduduk. Ini sangat-sangat penting. So ni tak boleh lari daripada dia punya tujuan lah. bagi mendidik masyarakat lebih bertanggungjawab kepada alam sekitar, lebih banyak pusat kitar semula akan disediakan Majlis Bandaraya Shah Alam (MBSA). Datuk Bandar Dr Norfuad Abdul Hamid memaklumkan, setakat ini 16 pusat kitar semula telah disediakan untuk kemudahan masyarakat setempat menghantar barang terpakai. setakat November lepas, pusat kita semula komuniti Seksyen U13 saja berjaya mengumpul 223 metrik tan bahan terpakai antaranya kertas, tin aluminium, pakaian, botol kaca dan kotak minuman. Pihaknya kini giat melaksanakan program amalan dan kutipan kitar semula di peringkat komuniti dan sekolah. Antara yang akan dilakukan termasuk latihkan duta sifar sisa bagi 2022-2023 yang berperanan sebagai ejen penyampai maklumat dan memperkasa pertandingan kitar semula minyak masak terpakai mengambil iktibar pengalaman bencana banjir di Taman Seri Muda, Seksyen 25 Shah Alam, Disember 2021. KDEB Waste Management (KDEBWM) bersiap sedia untuk operasi pembersihan pasca banjir di Selangor. Sebagai persediaan, 600 pegawai dan kakitangan ditugaskan di 12 bilik gerakan pasca banjir yang dibuka di setiap daerah. Pengarah urusannya Datuk Ramli Muhammad Tahir memaklumkan setakat ini persiapan menghadapi kemungkinan banjir melebihi 80% di seluruh Selangor. Kita telah buat kajian, kita cuba membuat preparation yang proper this time around. So kita telah pun identify dan allocate lebih kurang hampir 600 pekerja KDB sendiri yang akan standby dalam masa sebulan, dua bulan sampai bulan satu contohnya. Dan kita juga ada lebih kurang 1,200 pekerja kru di bawah ni seperti yang di belakang ini yang untuk kalau apa-apa berlaku banjir untuk melakukan pasca pembersihan kita dah standby. Lori pula kita akan bawa masuk lori Roro 7.5 tan KDB seperti ini dalam 600 unit juga kita akan bawa untuk memastikan kita mempunyai aset yang cukup. Selain daripada itu, kita akan sewa daripada luar beko, shower, lori panjang untuk kita buat keluar sampah ini ke pusat transit sementara bagi mempercepatkan keluaran sampah pasca banjir. Pihaknya juga akan memastikan longkang di kawasan perumahan dibersihkan mengikut jadual tanpa mengira sama ada lokasi berkenaan terlibat banjir atau tidak. Beliau terdahulu meninjau persiapan KDEBWM menghadapi pasca banjir di Taman Seri Muda, Seksyen 25 Syak Alam. Sebelum ini, Jabatan Pengairan dan Saliran mengeluarkan notis kesiapsiagaan kemungkinan banjir kilat di Selangor melibatkan tiga daerah sekiranya hujan lebat berterusan. Lorong belakang rumah yang dahulunya terbiar berwajah baru menjadi kebun komiti yang dikenali Garden Aid. Inisiatif lapan keluarga di Taman Perwira Gombak Setia mengindahkan kawasan kejiranan ketika pandemik COVID-19 dengan modal RM15,000 kini memberikan hasil. Sebagai PKP saya kita you know, kita mengalami situasi di mana bekalan makanan itu terhad. Kan? jadi daripada situ kita cuba menghasilkan makanan makanan sendiri dulu di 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 kawasan rumah lah uh, tapi selain daripada itu juga uh, kita cuba kembangkan because uh, apa ni food security ini melibatkan banyak pihak Kebun komuniti ini mempraktikkan gaya hidup hijau dengan menggunakan sistem pengumpulan air hujan dan mengitar semula sisa makanan rumah serta kebun untuk dijadikan baja kompos. Pelbagai jenis tanaman ditanam antaranya sayur-sayuran, herba dan bunga telah memanfaatkan sepenuhnya ruang yang ada. Merah sangat sebab pasal, selepas uh, Pakcik meninggal, saya berkata, kita tak ada rasa apalah macam tak ada kosong lah kan bila dah ada macam ini, sorry habis dah ada ni macam happy lah jadi kalau pagi-pagi tu masih ingat kebun dia keluar dari terapi kan terapi bagi kita punya minda kan Garden Aid pernah meraih tempat kedua dalam anugerah kejiranan hijau 2021 sempena hari perancangan bandar sedunia, anjuran Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Laporan itu menutup perkembangan semasa dari Selangor. Kembali semula bersama Syahir untuk laporan lain berita wilayah. Salam perpaduan, jumpa lagi. Terima kasih, Sam. Perkhidmatan khatan percuma tradisi setiap kali musim cuti persekolahan yang membantu anak golongan B40. Dan pagi tadi, 85 kanak-kanak menyertai program sunaton yang diadakan di Sekolah Kebangsaan Sungai Lui Hulu Langat. Pingkisannya bersama Ilya Afrina Muhammad Amri. Program dengan kerjasama Hospital Chancellor Tuanku Mukhris, UKM dan KPT Prihatin Komuniti Sejahtera merupakan program tahunan setiap kali cuti persekolahan. Pengarah HCTM Prof. Datuk Dr. Razman Charmin berkata, kaunter pemeriksaan kesihatan khas percuma juga disediakan kepada mereka yang hadir membawa anak. Uh, salah satu uh, teras... Dalam program KRIS ni Masyarakat Sejahtera, eh, Komuniti Sehat ini adalah untuk kami membantu uh, terutama saringan kesihatan dan juga memberi bantuan-bantuan uh, sepatutnya kepada masyarakat B40. Memang kami utamakan uh, masyarakat B40 untuk program-program uh, sedemikian. -program Tahu tak hari ini datang untuk apa? Sunat. sunat tak takut? Takutlah sikit. Takut sikit. Tahu tak hari ini datang untuk apa? Untuk sunat. Sunat? Perkhidmatan percuma yang disediakan menjadi pilihan para ibu bapa di sekitar Sungai Lui menghantar anak mereka berhatan. Salah satunya sebab salah satu program komuniti penduduk sini dengan alumni sekolah ni sekali. Lepas tu free kan, tak bayar apa-apa. Itu -apa. pun kos boleh kat untuk kita orang yang B40 ini punya pendapatan. Selain bercuti bersama keluarga, cuti panjang ini juga menjadi masa yang sesuai untuk ibu bapa membawa anak-anak mereka berhatan di program senatan ini. Program sebegini sememangnya sesuai dijalankan pada musim cuti persekolahan kerana ia dapat memudahkan urusan ibu bapa serta mengurangkan rasa gemuruh anak-anak apabila mereka bersama rakan-rakan mereka. Ilya Afrina Muhammad Amri, RTM Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengumumkan penurunan kali kedua harga tiket bagi aksi Piala AFF berdepan Laos dan Singapura di Stadium Nasional Bukit Jalil. Presidennya Datuk Hamidin Mohamad Amin dalam satu kenyataan menjelaskan keputusan dibuat selepas mengambil kira pelbagai reaksi daripada penyokong Harimau Melaya. Diskaun terbaru itu menyaksikan harga tiket terbuka kini diturunkan kepada RM30 premium RM50 grand stand RM60 manakala tiket kanak-kanak berusia 6 hingga 12 tahun yang sebelum ini berharga RM10 kini diturunkan kepada RM5 beliau berkata peningkatan harga tiket bagi edisi 2022 berbanding edisi 2018 terpaksa dibuat kerana peningkatan kos melibatkan pengurusan dan penganjuran perlawanan Menurut Datuk Hamidin, bagi penyokong yang sudah pun membeli tiket pada harga asal ataupun harga yang diturunkan semalam, proses pemulangan untuk amount yang berlebihan akan diuruskan oleh pihak tiket hotline. Terdahulu Menteri Belia dan Sukan Hanayo memohon FAM mengurangkan lagi harga tiket perlawanan Piala AFF 2022 selepas badan induk itu mengumumkan penurunan harga tiket kali pertama semalam. Sempena cuti penggal persekolahan, Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Perlis mengambil inisiatif melaksanakan program Syoknya ke Perpustakaan. Program langsung bermula hari ini sehingga 30 Disember menyediakan lebih 20 aktiviti menarik dengan sasaran penyertaan lebih 7000 pelajar sekolah seluruh Perlis. Pengarahnya Azizi Janan melihat usaha berterusan ini sebagai galakan kepada orang ramai khususnya dalam kalangan kanak-kanak dan remaja ke perpustakaan. Pertandingan bakat cilik seperlis, mewarna kanak-kanak, pakaian beragam, pertandingan chef cilik, permainan interaktif dan pameran kesihatan antara aktiviti yang akan dilaksana. Program syoknya perpustakaan ini kita sebenarnya nak melibatkan uh... Pelibatan antara ibu bapa dan juga kanak kenal. Jadi kalau kata untuk menjadikan minat membaca di kalangan masyarakat ini sebenarnya dia kena bermula daripada awal lagi. Dan pelibatan kalau kita hanya mensasarkan ataupun mengharapkan pihak perbadanan masyarakat awam sendiri yang melakukan tugas ini rasanya agak sukar. Sejak Januari sehingga kini, Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Perlis merekodkan kehadiran lebih 100,000 pengunjung. Rezeki PKP bermula jualan secara kecil-kecilan lambakan buah stroberi akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada tahun 2021. Usahawan muda berjaya membuka perniagaan kedai makan berasaskan buah tersebut. Wartawan Fidaus Mokhtar ada perinciannya. Warung stroberi Cik Hazar yang bertempat di Jalan Penghuluhin Sungai Petani ini juga menyediakan produk-produk dan juga produk-produk berasaskan stroberi yang mana cukup menyamai di Cameron Highland. Dan tak perlu datang jauh, malahan di utara ini juga terus menyediakan makanan dan juga minuman serta produk-produk lain berasaskan buah stroberi. Perniagaan keluarga ini bermula dengan penjualan stroberi coklat dan asam boy secara dalam talian pada 2021. Bermodalkan wang simpanan sendiri, warung ini berjaya dibuka dengan menawarkan jualan pelbagai produk berasaskan buah stroberi yang dibawa dari Cameron Highlands. Untuk kesegaran buah, kita turunkan setiap hari lah buah stroberi fresh ni kita turunkan setiap hari, setiap pagi dan juga setiap petang lah untuk customer-customer uh, kita lah. Okey. Contoh uh, di sini kita pembekal dan juga peruncit, okey. Bila kita pembekal ramailah uh, customer-customer dari bakery-bakery akan datanglah di sini untuk membeli dan memborong stroberi. Menariknya, landscape warung dihias berlatar belakangkan seperti berada di ringlet dan teringkap Kremlin Highlands. Warung stroberi ini juga dihiasi tanaman tan sayur-sayuran di sekelilingnya berlatar belakangkan tanah sawah kita dapat di kos lah. Tak payah pergi, pergi ke Merah Island. Mas sini pun ada. Jadi ni ke bis baru lah. Yang dia buka kat Kedah ni. Saya rasa akan datang ni dia memang menarik, menarik lah selain daripada itu, kita juga boleh dapatkan apa ni bahan-bahan yang berasaskan strawberry ini di sini. Jadi kita tak perlulah pergi jauh-jauh ke Cameron Highland untuk mendapatkan strawberry, apa ni minuman-minuman yang berasaskan strawberry, coklat dan sebagainya. Tidak perlu berjalan jauh ke Cameron Highlands, penduduk dan pengunjung Sungai Petani boleh menikmati strawberry dan produknya di warung ini. Laporan Firdaus Mokhtar, RTM. Perkembangan sukan Kedah Darul Aman KDAFC terus memperkuatkan cabaran bagi mengharungi saingan Liga Super musim depan apabila mengikat bekas tonggak import Terengganu Manuel Gleto Ott dengan kontrak selama dua tahun. Menerusi satu kenyataan, KDA memaklumkan Ott yang memiliki kerakitan Filipina bakal mengisi kuota import ASEAN. Perancang berusia 30 tahun dari Jerman ini bakal menyarung jersi nombor 8 bersama skuad Sang Kenari. Ott sebelum ini menjadi antara pemain import yang menarik perhatian dalam saingan Liga Malaysia menerusi kelincahan serta kreativitinya dalam merencana serangan. Pemain kebangsaan Filipina ini pernah beraksi bersama Melaka United pada musim 2021 sebelum menyertai Terengganu pada musim lepas. Dia bakal menjadi aset penting buat Kedah dan mampu bergandingan dengan seorang lagi pemain import Asia, Amirbek Jurebev yang berasal dari Tajikistan. Pengumuman Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengenai keputusan kerajaan tidak menaikkan tarif elektrik kepada pengguna domestik disambut positif. Saya menyambut baik dengan saranan Perdana Menteri kita dan tak langsung akan membantu golongan B40 yang terjejas dan juga pihak-pihak yang kurang pemampuan dan malah akan membantu sektor ekonomi kita akan lebih produktif dan proaktif. Ha. Saya menyambut baiklah uh, sana PN itu. Uh, kalau boleh tarikh elektrik ini patut dikekal lah. Uh, patut diturunkan sikit. Hmm. Uh, kalau boleh tak perlu acah-acah tinggi sangat. Uh, bagi pandangan saya uh, baguslah eh uh, tak ada apa tiada kenaikan untuk taraf elektrik kemungkinan boleh mengkaji semula untuk uh, mungkin golongan B40 uh, ataupun M40 untuk uh, turunkan lagi hanya untuk tingkatkan lagi untuk yang penggunaan yang apa domestik yang ya yang, yang apa nama kilang apa semua benda itulah hmm. Uh, kalau tak naikkan harga elektrik lagi baiklah untuk kita sekarang kan taraf kehidupan dengan pendapatan sudah uh, berat sikitlah Duit kita bukan uh, tu uh, tu apa kadar dia tu pun sikit uh -huh. jadi untuk kita orang cari makan ni senanglah sikit gitulah saya rasa oh ke hati lah kau boleh turunlah sikit lagi kalau tak naik pun kira okeylah sebab sebab, uh, sebab, okay. sebab sekarang ni keadaan ekonomi sekarang ni okey keadaan pendapatan yang kita makin terhak sekarang. Perbelanjaan makin tinggi kau boleh um, makin apa? Hak bagi yang hak uh, macam uh, elektrik ke apa ke bukan boleh biar kurang sikitlah. Berita wilayah berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan.